言ったらダメじゃん。お稽古こう、こう。いや、で、こうやって、前こうやって言うよ。ただね、どこに、やんやんこうに、アップトゥーケンジュパカインがって、なってないトラビーです。いつもさっき言ったら、ちょっとここに、お稽古こうなるよ。OK、やらなきゃいけないよ、いか。ไม่ต้องจ้ะไม่ถูกเนี่ยหนาวมีแต่ลิงมีเปรี้ยงไปดีดีแข็งแต่นั่นทุกการเลยไปเนี่ยให้ใจกันเดินไปนี่จ้ะเอ๊ะว่าแล้วตัวไหวสวยมันเสร็จมันจะหนีคิดจะนั่งนั่งกุ้งเล่นจะไม่จัดการจะสวยแต่วัดไปแกล้งหนูละได้สมมติเลย Where is the big plan หนู Make master planSini sampai bulan 3. That's why saya kata kita buat master plan dulu. Sini sampai bulan 3. Where is kita punya master plan? Okay, this is ultimate. This is center. Betul tak? Yeah. Where are we now? Are we at the above 50%? Below 50%? Betul tak? Boleh tengok boleh master plan. Ikut. Down trend. Yeah. Betul tak? Betul tak? Kan? Macam mana dulu ni? Ha? Dah kuat. Okay. Understand tak? Understand. Bila kita dah ada master plan, kita tengok. Kita duduk kat mana sekarang master plan. Then baru kita take advantage. Okay, bang. Kalau kita nak kata trend tu dah habis, kat mana? Tak ada. Kita boleh ukur. Maknanya? Kita measure kan? Macam ni. Kita tahu. Itu kuning yang ni. Bawah kan? Kita tak? Yang ini. Itu kuk. Dia punya pullback. Atas kan? Betul tak? Saya Neiman. Betul tak? Kau tak tahu bila, kau yang bila. Tak, kau tak nampak ni yang buat. Betul tak? Dia pecah, dia pergi balik, dia turn balik. Betul tak? 23. Kan? Emang kan? Bukan, itu. Sebab sekarang ni, bila berlaku trend, nombor satu, kita akan ukur projek trend tu habis kat mana. Betul tak? So, that always ada dalam kepala kita. Trend tu tengah berjalan, faham spike macam tak? News keluar. Airport manager resign. Kita dah habis. Okay, yang ni betul lah, Abang kan? Yang design lah. Master plan. Ha? Ini betul lah. Ini kan betul. Betul tak? Tak. Bang lah sekarang ni, now we are saying that dia dah berubah lah. Kan? Maknanya dia pecah 23 tu. Itu maknanya trend tu. Yang Bang lah kata tadi, how macam yang Pak Letu ni ambil dah pendek tu kan? Kita nak that one yang tanya tu. Ha. Sama ada the trend tu berubah tidak tu. Ha. Maknanya confirmation, nak ambil confirmation lah. Ha. Mana dah through masa plan, baru you nampak yang small okay. Plan. Ha. Where are we in masa plan? Okay. Sama ada kita akan pendek, kita akan panjang. Itu saja. Sebab kita dah ada masa plan. Selagi kita tak lagi keluar pada masa plan kita, we are in the same side. Ha. Maknanya sekarang, apa-apa pun, You kena ambil masa plan dulu lah. Masa plan tu memang dah ada kepala dah. Okay, that's why I kot kat COVID tadi bila Rasulullah. That's why I cakap the problem bila dia tengah berjalan, airport memang dia pum, keluar macam tu. Ada habis dah sekarang. Walhal, kita react to the news dia, lepas tu dia baca balik. Faham tak? Jadi kita nak elakkan you pada kontrak. Dia sebenarnya important. Macam ni, dia dah cool down. Almost dan dalam bisnes dia tu dah dibuat balik kat 23% ni dia buat dah berubah maknanya ini boleh kata dia sebab pergi sini my in my thinking lah in my view for the first one I haven't done any clear kan in the first at my glance lah my first glance as what you said fierce kan at my first glance lah maknanya in my mind sekarang ni belum buat je lah progress pun. I believe another spike. Kalau berlaku another spike, satu atau dua spike. Kalau you miss the one, I think you miss the big threat. Yeah. I think it's in my mind. Dah. Clear kan? Clear. I want to clear that pun. In my mind lah. Belum pun lagi lah. Macam. Okay, in my mind lah. Kan ni dia dah buat. Correct. Habis lah. In my mind sekarang, this is A. Okay? Kan? This is A. Dah. A, B, C. Ya? Ni A ya. Ni A. Sorry.
This is A, B, A, dia buat 5 detik. Satu, dua, tiga, empat, tiga, empat. Dah draw ni lah, draw ni. Okay, tu satu lain. Okay, nak draw yang ni. Ni sama yang kat sini lagi, tak tahu kat mana lagi. Bukan ni, sini. Just draw je kat mana lagi, tak tahu lah. Ha, sama-sama kat mana, kita tak tahu lagi lah. We don't know yet. Di sini, di mana. Ni A. Ha? Nampak tak? Ha? A, B, C, D, D. Ni bawah. Ni B, D, D. Ni kita tak tahu lagi ni. Because we don't know yet. Kat mana ni. Yang ni. Ha? Dia akan pergi sini dulu baru dia nanti. Ha. So I expect dia tunggu yang I expect dia pergi buat kat sini lah. I expect dia pergi turun kat sini ni kuatlah. Kuat. This is structure yang I in my mind. Not necessarily in my mind now. So my question is A B. Okay? Because this is happen to me. A B. Betul tak? Always kan? Saja kan? A B betul. A betul. B okay. Ha? C D why is it? Alah, nampak kat sini kita tak tahu kat mana actually. Boleh jadi straight, boleh jadi sangat tajam, boleh nanti kita tak tahu kan. So C will be there. Then what happened to the new one? New trend lah. Betul tak? Ha? So it will be new trend kan? So kita tak tahu sebenarnya. In my mind, dia punya structure move tu macam tu. Dia tak payah pun tak apa. Dia boleh betul ke apa. Macam what you said. But we agreed, dia on the downside lah. Betul tak? Kan? What I'm telling, kalau dia form this type of structure, it's a beauty of the way lah. Cantik lah. Kan? Nampak tak? Ini tak dia, tak apa. No problem. So, katakanlah. Ha. Dia sampai sini. Ha. Lepas tu dia start buat together. Ha. So kat sini lah kita punya kita monitor kat sini lah. Because kita consider ni dah tadi kita nak ukur yang ni. Namun sini kan cantik kan. Betul tak? Kan kita kata tadi bila kita break to ukur sini dia dah habis kan. Betul tak? Kan? Ingat tak? Frame tadi. Kan? Kan kita ukur bar ni tadi break ni bar ni kat sini kita ukur 261. Memang benda ni suka tak. Bukan suka stop. Oh kan, ya. Tapi ini stop kan? Ini tu boleh. Tadi pick up. Oh. Okey tak apa. Okey. Tapi I think stop pun sama. Boleh berusaha kan? Kalau kita ambil tu ni kat orang yang tadi tu dia sudah buat tadi. Kita ambil dekat boleh tak? Apa ni? Ha, sewa. Boleh tu. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Ha, ni. Boleh tak? This is where saya kata, this one boleh jadi macam ni. Ha. Baik. Kita tak tahu ni sekali actually kita tak tahu sebenarnya macam mana. Tak sekarang ni downtrend ke nak pergi ke atas ni. Mana? Tak dia nak kumpul bawah dulu. Bawah dulu. This is why saya cakap lah. You tengok it's very simple concept lah. In any correction boleh tak P ke C punya line. You tak payah tahu tak apa. P ke C punya line. Lebih pendek daripada A ke B. Tak, dia tak tahu yang C. Tak, dia tak tahu. Betul tak? Boleh tak? In this case, boleh tak berlaku? Ha? Belum habis. Itu saja. Paling kurang dia sangat panjang, betul tak? Meet the minimum requirement kita kata, betul tak? For the correction to hold. Kita tahu dalam proses. Ini dia super-super pula. Okay? Betul tak? Even kalau you cakap, you take this one, SF, go pula. A is C, this is B. Betul tak? Ya? Yeah. Okay, this A, A, B, C, this is B lah. B punya move. This move, dengan this move, logical tak kita kata, this trend up. Belum, itu saja. Tak sama mana. Kali-kali kalau 1-1 pun. Haa, at least 1-1 minimum. 10-7, 2.5. Ya. 2.5, 2.5. Betul tak? Sampai 6-1 ni. Nah, saya masih kata, saya, to me, I still feel dia go sini. Ha, I still feel dia go sini. Senang cerita, senang cerita orang.
Habis tak jalan sini je. Haa, saya sebenarnya saya cincin di mana saya lebih suka kerja. Ini je, buat terkena ni, hari standby. In any question that you okay, you all belajar wave kan? Hmm. Boleh tak C punya wave lebih pendek pada A? Tak boleh. What is the minimum requirement? Paling kurang? One. Sangat panjang je lah. Ya. So in this case, far far away, tak boleh lagi lah. Betul tak? Even, saya kata itu pasal saya, even kalau jambi this A, ya tak? A, B, C, very nice lah. Cantik wave eh. A, B, C, B, jambi itu C juga. This dengan this. Betul tak? At least, sekurang-kurang sama macam. Betul tak? Then, dia fulfill dia. Tapi kita main wave, tak apa. No. Oh. That's principle lah. Betul tak? Kena sana. Even kalau this coming up, you kata this coming up lah. To me, I consider as pullback je. Bukan trend gate pun, pullback je. Mana basically, technically, it's downtrend lah. Belum habis. Itu downtrend, belum habis. Tapi ni airport ni kita monitor lah. Pasang je kita, apa tak ada airport tu. Lagi bagus. Monitor. Sampai je terkandle, balut je lah. Pan kita, pan beli je lah. Sebab this kalau you dapat kat sini, I think memang cuma ada ya. Terkandle walah. Walah. That's why saya kata. Kau tak aman jalan apa? You know what? In my mind, you know what I notice lah. Yang saya notice lah. Bila berlaku any extraordinary move, bawah panjang lah. Tiba-tiba. The first thing yang I notice lah, every time yang bila berlaku don't extraordinary berlaku belum macam tu, the first thing I notice for you all semua yang geng-geng pun sebenarnya, the first thing you kata trend, itu automatic, you kata trend sudah habis. Tak. Tak. Why? Kena yang boleh kuat. Haa, boleh kuat. This is what I notice. Is it true? Yes. Betul? Backup. Baik. Is it true or not? Jangan sebab dia betul. Yeah. Sebab dia kabur besar, kau ingat? Sebab dia kabur besar. No, is it true or not? Yeah. Bukan dia kabur besar atau kau intake dia. Tapi your assumption tu katakan tentu. Ya, sebab assumption tu, because... Is it true? Sebab dia kabur benda tu besar. Itu assumption dia menyebutkan kata trend tu. So? Tu, let dia nak jatuh. Meaning that? You are telling me, based on that, you assume the trend came habis, it's based on the rumor. That's why I cakap kat abang. Yang abang dah betulkan saya, maknanya sekali, sekarang ni, apa-apa pun, tengok master plan. Master plan will say whether you, the change is coming up or tak. Itu je. Masih dulu. Example okay, this. Kita dah ukur initially, this is kita punya ultimate point untuk trend habis. Betul tak? Kan? Ultimate point lah, maknanya kita punya master plan. Ya tak? But suddenly, somebody say, airport cuma resign. Trend tukar habis lah. Walhal, trend tu kan, ini kan lah. Kan? Betul tak? Kita punya, imagine banyak. The news broke up to accelerate it to happen lagi cepat. Betul tak? So, on the way they move, you kata habis. Banyak kata lah sampai sini. Dia still subject to 23% pula kan. Mana? Nak kata trend berubah kan. Betul. Maknanya baru kita ukur mengatakan trend tu dah ada rumah. Sampai di sini kita kata trend is done. Betul tak? Maknanya kalau dari situ nak ubah dari ukur daripada mana pula? Inilah, dah lah. Kalau tak pecah 23 dia akan main. Okey. Maknanya sekarang macam Kamal dah tu, maknanya kalau kita nak masuk juga kat sini,
Maknanya kita kena ada tak kena lah. Lebih baik lah, lagi selamat, tentu lah, kau dapat. Nampak tak? Ya, saya rasa. Sebenarnya benda tu tak salah pun. Betul tak? The only reason saya cakap benda tu, it's human factor. Human lah. Bila kita dengar ni, kita boleh kata. Betul tak? Ya, kita boleh kata cuma berapa tenang kita. Betul tak? Kita boleh react pada news. Human lah. Gempa bumi tiba-tiba berlaku. Of course, saya boleh react lah. Takkan you tak nak react, tak nak react, something is wrong lah. Pelik tu. But actually, this a doubt there. Yeah. But actually, yeah. Actually, technically, it's doubt there. Itu jadi kita kumpul kat situ lah. Cuma walaupun doubt there bang, there still ada konsumsi. Question to me, how you know that this can really generate the good income lah? Betul tak? Itu saja. Because you are main dengan tengah ni 50% ni. Kalau dia stay kat sini, deep sekali, you die standing, man. Haa. Dia bukan main-main. Dia sesuatu joke. Tapi macam tu lah. Abang my strategy, kalau nampak downtrend ni, kalau boleh kita put aside dulu lah. Because the problem is you are going to take at the center of the movement tu. Itu yang my concern. If you make any single mistake, dia dip below 50. Dia tak mau naik tak. Dia stay je kat situ. Waiting for another burst. Kalau dekat situ yang kecil-kecil tu channel tu ada, kan? Dia trade kat channel, dia buat macam mana? Betul tak? Kan? This is my concern. Kalau you kata you ambil kat sini, kat sini ke semua, I tak kisah dengar pasal dia WT, I tahu dia dah dekat dah. I tak bimbang. My question is, you are taking betul-betul dengan tengah. Itu yang my concern. Kalau dia dip tiba-tiba, dia stay kat situ, dia tunggu dia waiting for another bad news. Airport is going to be restructured. Doom, dia kata. So, dia nak tunggu orang. 2 tahun, 3 tahun. That's why, once you get trapped there, is that there? Okay, what is that? That part? Betul tak? Itu je my concern. Bukan kata tak boleh masuk, boleh masuk. Tapi kalau you masuk, dalam time, you masuk tengah tengah, kan? You, you masuk. Kalau you masuk kat sini, I tak kisah, belum main. Terus jauh lagi. The problem is, you are testing tengah-tengah. And furthermore, ni dalam keadaan correction. Kalau ada ni tak ada siapa holding tak ada. Ha? Ada hold tak ada report. Ya, eh, memang right tak? Keluar je news oh, trend dah habis tukar. Betul. So you are measuring the trend. Ni suruh masalah. Fundamental change. Dia tu kena naik. Dalam mesej. Fundamental change dan kira cepat. That's why lepas tu saya kata initial year tu buat satu master plan dulu, the big plan, yeah. Betul tak? Master plan berlepas tu baru kita tengok kita dulu kat mana master plan. Master plan mana pun ya tak? Kan? Do some homework lah. Betul tak? You have to do your work in order for you to success. Maknanya sekarang ni, every stock yang you buat tu sekarang ni, you kena ada master plan. You tengok trend dia sama tu. But the problem, bila kita tanya you, trend habis kat mana? Baru nak kira balik. Padahal dia kira berpuluh raya, dia kira lah. Tengah. To be honest, you hari ni buat dia tahu. Trend tukar macam tu. Betul tak? My question, cuma saya selalu tanya, give me the confirmation yang you kata trend tu memang dah bertukar. Bila kata ni, I will tengok, cantik lah. Confirm. Ya tak? Dan? Buka straight line. Malam ada satu gambar dekat apa? Straight. Ini, IT apa? S-T-R-E-I-T-S. So, what I try to tell you? Tak. So, you tip hanya saya dapat. Kalau warnanya kalau dah cecah positri, you just say dua. Baru kita kata trend tu habis lah, confirm lah. Kalau orang ni kena dekat itu lah. Mana 4-2-3, you orang ada guna jual. Ataupun 4-2-3 ataupun 2-1-3. Mana you ada holding, 4-2-3 dah sampai, jual je lah. Kita chief tak ada ni. Okay, kita ada. Tadi, I talk to Kamal lah. Okay, I talk to Kamal tadi kan. You tengok the last part of this broken. Last part.
Kita tengok page pun. Zoom lah. Corona. Tak boleh zoom. Tak apa. Kita page pun market punya apa. Market punya movement lah. Okay. Apa? Bentuk-bentuk market. Okay. Kita tengok Dia turun. Mana ni? Dia turun. Tengok. Dia naik. Ya. Okey. Yang ini. Turun. Dia naik. Tak. Okey. Lepas tu dia turun. Turun. Okey. Tak. Dia naik. Turun. Dia naik. Dapatlah hubungkan saja. Tapi dalam bentuk yang tak sampai banyak. Okey. Faham tak? Ya. There is something very nice is happening there. Betul tak? Kan? Ada apa betul pun lah. Kita dah tahu dah ada betul betul lah. Okay. What do you think? Tadi, ingat tak saya cakap? In my concept, whenever the first bar on any even lower strength or higher strength, I will double up the bar and put 200% where I will put my equity as much as possible bila saya nak buat out dah. Ya, memang kan? Ya. This is the lowest, betul? Betul? Betul tak? Okay, kita kembang macam ni. Kita lambat sahaja. Tak kisah, kita kembang. Tak kisah. Tak kisah. Ya. Memang kan? Okay. This is about, betul? Kan, this one ke this one? This one lah. Sebelah ni. Okey, disuat lah kita kata lah. Okey, kalau kita double kan. Ni kan? Dia tak lagi. Ni lah, betul tak? Kan? This is where, saya kata saya akan besar-besaran kan? Kalau saya in my case tetap ni. What happened? I don't care whatever pun ya. Masuk je lah, kita tak kisah. Betul tak? Kan? Kalau saya nak masuk besar tadi, kamar tadi, kat mana saya nak masuk besar, betul tak? Kan? Itulah tempat saya nak masuk besar. Break up. Ha? Masih dah break up lah. Dan tu angka. Haa, nanti lah dia tak. So, kamu nak kalau dalam yang gambar raya ni, dia nak bina ke mana ni? Ha? Yang dah buka beli, yang besar beli kan? Dia ada true picture. Haa, dia nak pergi. Tak, ini kita exit. Okey, kalau kita tengok true picture sekarang. Ni daily lah ni. Daily. Okey, cuba boleh tak kita try untuk weekly kan? Sekejap. Okey, that should be nice. Paling high, lower high, lower high, lower high. In my mind lah, mula-mula. Paling low Tak? Higher low. So, that's gambaran kasar lah kita kata lah. So, kalau kita draw. Kasar lah kita kata lah. That's what Kamal say. Kat mana dia nak? Dia sebenarnya tak pergi mana dia. Dia kena sebenarnya, dia kena track dalam tu. Betul tak? Dia kena track dalam tu. Sekali dia nak pergi, dia nak duduk. Ujung dengan ujung dia. Mana satu dia tahu. Tapi kalau dia dapat ujung bawah, kan? Sini pun ingat. Ah, ya tak? Betul tak? Ya? Dapat tak? Sekali bas kita dapat. I think this pair in the long run. Sama lah. Bukan. I think it's a good carry. Apa ni with one lagi ke? Ha? Apa ni dia nak buat with one ni? Oh, itu dia ni. Tak, bank aku lah ni. Yang sekarang. New with one. Dah habis. Dah habis ni. A, B, A, B, C, E. Okay. Cepat. Okay. Where? Memang besar. Okay. Ha, this is A. Ini E lah ni. This is A, betul? A. Okay. A kan? Okay. Ini turun, ni. Nampak tak? So dia jadi macam ni. Dia macam ni. Tahu tak? Okay, this complete. Okay.
Okay, this is done. Yes, okay. Okay, this is a new one. New one. Betul tak? Kan?